Gigit aduh. Cuba try gigit. Kau gigit. Dia lama sikit. Aku buat makan, aku makan. Come on, just eat it. Eat it. Asyik, kau asyik. Sekejap, korang rasa tu. Semua rasa sikit dulu. Dah. Kau nak gigit kan? Rasa. Ayah ada pedas. Tapi makan banyak dia. Tapi dia macam Aku gilap banyak ni. Bullshit lah. Dah cedera. Oh, apa? Macam berdarah. Tengok sikit, angkat. dah sumpah aku menangis. Wow. Sos. Lepas tu dia yang lain tu dia tak sos biasa. Sedih. Feel. Sumpah tu. Aku mau gila itu. Aku dah tak rasa lidah. Ambil video dia. Ada pedas dia. Okey, kau balik. Pedas gila. Asyik kau asyik gila. Asyik aku secubit je tu. Asyik, come on. Let's do this. Bukan perasaan anda. Aku segigit je tu. Janganlah gini. Pedas lah. Berat. Jadi, pula. Ambil straight tu. Use tangan. Asyik. Gigit ah, at least. Please be careful. Makan buat. Bagi hasil ujung tu. Air, beri air. Pedas ya. Yolo. Air. Mana air? Sumpah pedas gila. Mana cawat? Dah gigit kan. Cupit. Ilham kasih air. Wih, Syal. Jangan banyak sangat. Jangan banyak sangat tau. Sumpah, jangan banyak sangat. Aku ambil sikit gila ni. Aku secubit je tadi. Dia lambat sikit baru rasa. Habis tak nak hilang tu rasa dia. Tak hilang lagi aku dulu. Satu gigit je, jangan. Air menggigil sekarang. Air sejuk. Okey, Yolo. Yellow Habis ke sebelum rasa habis? Datang. Life experience. Sumpah tu. Jangan habis kau tu. Asyik. Jangan air semua lah. Sumpah gigi rasa tak ada campur. Asyik. Bodoh lah je ni. Asyik, go. Asyik. Yang mana belakang? Go mana Asyik? Power Asyik. Asyik. Go Asyik. Asyik sumpah bodoh. Definition macho. Ni. Air. Wait, makan timun. Bodoh Asyik. Dia masih tu. Brother, ice cream. Minta Kita lagi. mau enam. Kau yang minta. Pedas gila. Timun. Tukang bawa. Okey. Gigit. Dia macam like contagious tau. So I pun macam dibayangkan pedas tau macam. Finish it alone. Yeah. Oh my god. Tak hilang tu. Daring Haziq. Yolo. Finish it alone. Wow. Ada cakap.